Lily kemudian menjerit dan melarikan diri dari abang Bob. She looks so happy. Do you understand or not? Lily kemudian berjaya ditangkap oleh polis. Ingat-ingat adik-adik. Lily memberitahu Nur mengenai zon larang yang sentuh. Apa yang awak faham? Saya faham dia tunjuk kemaluan dia. Kita sepatutnya buat apa? Jaga keselamatan kita. Protect ourselves from other people and don't touch other people's stuff at the park. And when somebody tries to touch us, we have to scream, run and tell other people. Like that voice just now.